Vincent sedar pasangan negara itu berusaha untuk mengembalikan momentum permainan mereka menjelang tiga kejohanan di Eropah, terbuka Denmark, terbuka Perancis dan terbuka Halo di Jerman. Namun sebelum berfikir lebih jauh, mereka perlu terlebih dulu berusaha mengawal emosi dan tekanan di dalam gelanggang. Lebih-lebih lagi sebagai pemain berpasangan, Zife dan Izzudin perlu saling memberi galakan dan semangat antara satu sama lain. To sell confidence on the gods, they need to like keep encourage other because sometimes I think they put too much pressure on themselves. Sometimes the sikit mistakes makes mereka rasa how to say nak handle benda tu ah tak cukup apa cannot overcome. They want to break through, they want to play better, they want to play a better shot, nak matikan bola ni, then lepas tu tak jadi, lepas tu how to handle their thinking, semua benda tu saya rasa mereka kena handle dengan yang mature lah. Zife, Izzudin yang kini berada di ranking ke-10 dunia perlu meningkatkan ranking mereka menjelang Disember. Dengan tiga kejohanan di Eropah pada hujung Oktober dan November bakal menentukan slot mereka ke pusingan akhir jelajah dunia PWF di Guangzhou. Hanya 8 terbaik layak ke kejohanan di China itu yang akan berlangsung 14 hingga 18 Disember depan.